So hari tu kita dah lihat dalam 8.1, kita dah lihat macam mana kita nak define the concept of experiments, outcomes, events, sample space and random selections. Dan yang kedua juga kita dah lihat hari tu state the basic laws of probability. Dan yang ketiga, find the probability of an event. Baik, jadi saya harap ketiga-tiga ni awak dah kuasai konsep ini. Baik, jadi hari ini saya akan sambung dengan bahagian keempat, 8.1D, iaitu find the probabilities of intersections and union of two events. Okay, 8.1D. Probabilities of the intersection and union of two events. Okay, jadi di dalam bahagian ini, 8.1D, saya nak awak boleh menguasai ketiga-tiga formula ini. Yang pertama iaitu additional probability rules, di mana formulanya ialah PA union B equal to A plus PB minus EA intersect B. Okay, yang ni kita dah tengok hari tu. So, saya nak juga awak kuasai yang kedua, iaitu complementary event. Okay, di mana formulanya ialah PA prime equal to 1 minus PA. Selain daripada A prime, boleh juga kalau kita gunakan simbol A. Oh, sorry, yang ni A bar. A bar. So, selain daripada A prime, kita boleh juga gunakan A prime. Okay, so tentang konsep tentang komplement saya dah sentuh juga dalam kuliah sebelum ini. Dan yang ketiga, saya nak awak faham penggunaan formula De Morgan rule, PA prime union B prime equal to PA intersect B prime. Dan yang kedua, PA prime intersect B prime equal to PA union B prime. Baik, so kita akan jumpa formula-formula ini dalam contoh selepas ini. Okay, yang pertama kita tengok example 4. Okay, given A and B are two events where PA equal to 1 over 3, PB equal to 5 over 9 and PA intersect B equal to 1 over 6. Okay, find question A, probability of A union B. Okay, so di sini kita nak cari PA union B. Baik, kita boleh mendapatkan PA union B daripada gambar rajah Venn diagram. Okay, minggu lepas saya dah tunjuk juga contoh yang macam mana dikatakan Venn diagram. Okay, so kalau PA union B, maknanya kita lukiskan bulatan A dan B. Okay, tapi sebelum kita lukiskan set A dan B dalam Venn diagram, kita kena pastikan dahulu adakah A dengan B ni intersect antara satu sama lain. Okay, so daripada soalan kita dapati nilai PA intersect B equal to 1 over 6. It's not equal to 0. So that's mean kita ada persilangan antara A dan B, barulah kita boleh lukiskan set A dan set B dalam keadaan bersilang. Okay, so macam mana nak mencari PA union B? Okay, so PA union B maknanya kita mencari kawasan PA, iaitu formulanya adalah PA tambah dengan kawasan B, iaitu plus PB. Tetapi bila kita tambahkan kedua-dua bulatan itu, sebenarnya kita menambahkan kawasan persilangan tu sebanyak dua kali. Jadi kita kena tolak balik dengan kawasan intersection. Okay, jadi kita tolak dengan PA intersect B, iaitu kawasan putih. So ini sebenarnya ialah, kalau kita lihat balik pada slide sebelumnya tadi, ini adalah formula additional probability rules. Baik, so apa kita nak buat lepas tu? Just gantikan saja nilai PA yang diberi dalam soalan, PB dan juga PA intersect B. Okay, so direct substitute sahaja, so kita dapat 13 over 18. Okay, so PA union B equal to 13 over 18. Okay, next question, find probability of A intersect B prime. Okay, so kalau soalan yang melibatkan ada prime ni, kadang-kadang kita susah nak nampak juga. Jadi boleh juga kita gunakan Venn diagram. So A intersect B prime. Okay, kalau kita tengok A, A dekat mana kawasan dia? Dekat dalam A, B prime ialah selain daripada B.
Okey, maknanya intersection antara kedua-duanya ialah di mana dia bersilang, iaitu yang berwarna kuning dan juga lorekan merah. Okey, jadi macam mana nak mengira kawasan tersebut? Kita ambil satu bulatan lengkap PA itu, iaitu PA. Kita buang kawasan tengah dia, iaitu kawasan intersection A dan B. Jadi minus PA intersect B. Okay, so just masukkan nilai PA equal to 1 over 3 minus 1 over 6. So it's equal to 1 over 6. Okay. Okay, selesai soalan B. Kita tengok soalan C. Soalan C, find probability of A prime union with B prime. Okay. Menggunakan gambar rajah yang sama juga. Okay, kita kita cuba kenal pasti dulu kawasan A prime. Apa maksud prime? Komplement, maknanya selain daripada A. So, kawasan yang berwarna coklat tu ialah kawasan selain daripada A. Okay. B prime pula ialah kawasan selain daripada B. Okay. Jadi, kalau kita nak mencari union antara kedua-dua kawasan tadi, maknanya kita mencari gabungan. Gabungan warna coklat tadi, iaitu kita dapati semua kawasan akan berwarna kecuali kawasan di tengah. Okey, sebab kita gabung. Kita bukan cari intersection, kita cari gabungan. Jadi, macam mana nak mengira kawasan A prime union B prime, iaitu kawasan coklat yang tinggal? Kita faham kawasan coklat ialah komplement kepada kawasan putih, iaitu komplement kepada A intersect B. Okey. Jadi nak kira dia, kita ingat balik ada lagi satu formula selepas tu tadi dalam slide pertama tadi. Complementary event di mana PA prime equal to 1 minus PA. So kalau PA intersect B prime means that 1 minus PA intersect B. Okey, kita gunakan formula complementary event. Jadi gantikan saja 1 minus 1 over 6, we got 5 over 6. Okey. 4C settle. Okey, kita pergi kepada soalan 4D. Soalan 4D, find probability of A prime intersect dengan B prime. So kita tengok kat mana kawasan A prime. A prime ialah selain daripada A, iaitu kawasan kuning. Kat mana kawasan B prime? B prime ialah kawasan selain daripada B, iaitu kawasan yang saya lorek dengan warna hitam. Okey, jadi kita nak cari apa? Intersection. Okey, intersection. Intersection maknanya dekat mana yang ada kedua-dua lorekan hitam dan warna kuning. Jadi kita dapati kawasan ini hanya cuma ada satu hitam saja. So dia bukan intersection. Ini bukan intersection. Ini lagilah tak ada. So kita dapati A prime intersect B prime hanyalah kawasan selain daripada dalam bulatan. Maknanya kawasan itu adalah complement kepada A union B. Okey. Jadi macam nak kira A union B prime pun kita menggunakan juga formula complementary event, iaitu PA prime equal to 1 minus PA. So kalau A itu kita ganti dengan A union B, dia akan jadi 1 minus PA union B. So kita gantikan 1 minus 13 over 18, di mana 13 over 18 kita dah dapat daripada soalan A tadi. Okay, so we got the answer for question D is 5 over 18. Okay, so kalau kita tengok soalan C dengan D tadi, sebenarnya itu adalah formula bagi De Morgan rule. Okay, mungkin awak boleh hafal, tapi saya tunjukkan macam mana formula itu boleh dikeluarkan. Okay, so C dengan D adalah De Morgan rule. Okay, kita pergi ke contoh seterusnya. Okay, soalan melibatkan union dan intersection. Okay, ini problem solving. Okay, records show that 80% of all Malaysian citizens are smokers. 17% of the citizens have lung cancer, with 13% who are smokers and have lung cancer. Okay, if a Malaysian citizen is randomly selected, what is the probability that the person is a smoker or have lung cancer? Okay, jadi kalau kita tengok soalan ini, dia bagi maklumat tentang nilai-nilai probability dalam dalam bentuk percentage. Okay, kita tahu probability boleh ditulis sama dalam bentuk perpuluhan, bentuk fraction ataupun bentuk yang ada di sini, iaitu bentuk percentage.
So 80% tu sebenarnya ialah nilai probability. Okay. Jadi kita keluarkan dulu definition bagi event yang ada dalam soalan ini. So saya pilih K sebagai event to get a smoker and L event to get a person with lung cancer. Okay, kita define dulu event kita sebagai K dan L. Then kita keluarkan information yang ada dalam soalan. Okay. Yang pertama, dia bagi PK is equal to 0.8. Itu saya kata tadi, 80% tu sebenarnya adalah probability yang saya dah convert ke dalam decimal form. Okay, 80% is equal to 0.8. Probability event to get a smoker among the Malaysian citizens. Okay. And then, PL. Okay, probability untuk dapatkan a person with lung cancer. Dia kata 70% of the citizens have lung cancer. Maknanya 0.17. And PK intercept L, di mana kedua-duanya smokers and have lung cancer, equal to 0.13. Then, okay, kita nak cari person yang dipilih itu, seorang yang dipilih itu adalah smoker or have lung cancer. So, di sini keyword dia or. Okay, jadi kita nak cari apa? Kita nak cari PK union L. Jadi, kalau melibatkan or, biasa kita gunakan additional probability rules. Di mana PA union B equal to PA plus PB minus PA intersect B. Jadi di sini saya cuma gantikan AB dengan K dan L. Okay. Jadi just substitute nilai. Semua nilai kita dah ada dalam information. PK equal to 0.8, PL 0.17 and PK intersect L 0.13. So calculate the value, we get 0.84. That is the union of P, K union L ataupun probability the person selected is a smoker or have lung cancer. Kalau kita convert dalam percentage, maknanya 84%. Okay, setakat ni clear. Baik, kita teruskan dengan soalan seterusnya, yang exercise 7. Exercise 7. A survey is conducted on a group of workers comprising production operators, administrative officers and security guards. The survey is to determine the total working hours in a week. Okay. Soalan ini melibatkan soalan ini beri, dia beri maklumat dalam bentuk tabel. Okay. Jadi kita nak tengok macam mana kita nak keluarkan maklumat dari bila diberi dalam bentuk table pula. Okay. Tengok table ni dia present tentang jenis pekerjaan. Ada tiga jenis pekerjaan dan tiga jenis waktu bekerja. Okay. Ada dua kategori lah. Kategori pekerjaan dan kategori masa bekerja. Jadi, dia kata one of the workers in the survey is randomly selected. Okay. Dipilih seorang secara rawak. Okay. Based on the information provided, calculate the probability the workers being a production operator. Okay. Kita tengok dulu soalan A. Okay, soalan A, probability the workers being a production operator. Okay. So di sini saya define dulu event the workers being a production operator. Saya pilih R, okay, untuk define ya. So kita nak cari PR lah. PR of course NR over NS. Okay. Jadi NR merujuk kepada bilangan workers yang bekerja sebagai production operator. So nak dapatkan bilangan itu, kita tengok dekat kolom production operator. Kita tengok berapakah jumlah dia? 196. So 196 over total bagi semua pekerja 270. So itu NS dia. So 196 over 270 and then kita simplify to 98 over 135. Okay, so jawapan akhir, kalau boleh simplify, kena simplify. Okay. Itu soalan A. Okay, soalan B. Find the probability the workers work between 50 to 70 hours. Okay. So, saya define event tersebut sebagai B. Saya pilih B. Okay. Okay. Jadi, kita nak cari PB. PB is NB over NS berdasarkan formula probability. Okay. So, NB merujuk kepada bilangan pekerja yang bekerja antara 50 hingga 70 jam. Jadi, kita nak dapatkan, kita tengok pada row 50 to 70 hours. Jadi total yang bekerja daripada ketiga-tiga jenis pekerjaan tadi yang bekerja hingga 570 jam ialah 70 orang. So per dengan NS,
So kita dapat 70 over 270 and it is simplified to 7 over 27. Okay, next question. Question C. Okay, question C. Calculate the probability. The workers being an administrative officer and working greater than 70 hours. Okay. So, saya define event ini sebagai event C. Okay. Dan kalau kita tengok, probability dia of course NC over NS. Okay. Jadi, NC merujuk kepada bilangan. Bilangan yang merupakan admin officer dan dia adalah pekerja yang bekerja greater than 70 hours. Okay. Jadi, kalau kita tengok di situ, dia ada perkataan N. Okay, jadi, maknanya kita cari intersection antara kedua-dua kategori tersebut. Okay, bekerja sebagai admin officer dan bekerja greater than 70 hours. Di mana intersection dia, di mana dia bersilang. Okay, so kita dapat 8 over 270. So, we got 4 over 135. Okay, so di sini, kalau kita nak tengok persilangan antara dua kategori, kita tengok persilangan antara row dan column. Okay, next question 7D. Calculate the probability the workers being a security guard working less than 40 hours. Okay, so saya define, apa pun kita define dulu. Saya define event dalam soalan D ni sebagai D. Okay, let D event the workers being a security guard working less than 40 hours. Okay, jadi kita nak cari of course PD or equal to ND over NS. So, ND merujuk kepada apa? Bilangan yang bekerja sebagai security guard working less than 40 hours. Working less than 40 hours maknanya row yang ni. Jadi, walaupun dia tak sebut N, kita faham ada intersection antara kedua-duanya. Jadi, kita tengok intersectionnya adalah 4 over 270. Okay. Simplify to 2 over 135. Okay, jadi itu contoh soalan di mana kita diberi maklumat dalam bentuk table untuk kita cari union atau intersection. Okay. So, kalau yang mana boleh dapatkan nilai intersection tu, maknanya kedua-dua event tu adalah not mutually exclusive events. Okay. Seterusnya, okay, dah selesai bahagian union intersection tadi. Yang ini pun masih melibatkan union intersection. Cuma soalan ini melibatkan tajuk yang awak dah biasa jumpa dalam chapter 7 sebelum ini, iaitu kita nak kira probability yang melibatkan combination dan permutation. Okay. Combination permutation dah ada dalam chapter 7. Okay. So, example 5. Okay, dia kata, 4 letters are randomly chosen from the word computer. Find the probability all the 4 letters chosen are consonant. Okay. Jadi di sini kita define dulu. Saya define A sebagai event that all the 4 letters chosen are consonant. Jadi kita nak cari PA, of course NA over NS. Tetapi untuk bahagian probability yang melibatkan combination dan permutation ini, NA ini bukanlah merujuk kepada number of element ataupun number of check. Okay. NA ini merujuk kepada number of ways. Bilangan cara. Bilangan cara untuk apa? Bilangan cara untuk menyusun supaya 4 letters ini adalah consonant. Okay. Balik kepada apa yang kita define tadi. Jadi macam mana dapatkan bilangan cara nak susun 4 letters adalah consonant daripada perkataan komputer yang keseluruhannya ada berapa? 8. Okay. Jadi nak dapatkan NA ialah, okay, kita nak pilih 4 di mana keempat-empatnya adalah consonant. Kalau kita tengok dalam perkataan komputer ada berapa consonant? Okay. Ada berapa consonant? Kita ada C, M, P, T, R. So kita ada 5 consonant. Jadi kita pilih 4 daripada 5. Iaitu 5C4 dapat 5. Okay. Kemudian apa pula NS? KNS juga merupakan bilangan cara untuk memilih. Tapi di sini pilihan kita tanpa syarat. Okay. Macam mana daripada perkataan komputer tu, kita nak pilih 4. Tapi pilih je apa-apa huruf pun.
Jadi NS tu ialah 8C4. Tak payah consider consonant ataupun vowel. Okay, so kita dapat 70. So PA equal to 5/70, that is equal to 1/14. Okay, selesai soalan A. Kita pergi kepada soalan B. Okay, find the probability. Find the probability the letter C must be chosen. Okay, maksudnya still kita daripada main question nak pilih 4 letters. Tetapi syaratnya di sini letter C must be chosen. Okay, okay, saya define event letter C must be chosen sebagai saya pilih B. Okay, jadi nak cari PB is equal to NB of NS. Jadi NB-nya ialah macam mana cara nak memilih daripada 4 tu C mesti dipilih. Okay. Bila ketetapan sudah ditetapkan, pemilihan sudah ditetapkan untuk sesuatu objek, jadi 1C1. Untuk huruf C ni 1C1. So we need another 3 letters daripada balance lagi tu 7. So 1C1 times 7C3 equal to 35. So NS kita dah tahu tadi 70. So 35/70 equal to 1/2. Okay, clear? Yang ni awak kena ingat balik lah permutation dengan combination. Kalau tak ingat balik, tak boleh jawab soalan probability ni. Okay, next question. Actually this is question B eh. Okay, next question C. The letters, find the probability the letters M and P must be chosen simultaneously. Okay, saya define event ini sebagai, saya pilih C untuk define event ini. Event letters M and P must be chosen simultaneously. So kita nak cari PC equal to NC of NS. So this is N, it is not. Okay, tolong betulkan ini bukan NS, ini adalah N and C. Okay, N is C. N, C. Okay, maknanya nak memilih ada dua huruf yang mesti dipilih. Jadi bila ketetapan tu dah, pemilihan tu dah tetapkan untuk objek tertentu, jadi kita tulis 2C2 lah sebab M dan P wajib dipilih. So we need another 2 letters yang akan dipilih daripada balance lagi 6. Okay, jadi 2C2 times 6C2 is equal to 15. So PC equal to 15/70. Okay, so betulkan ini bukan NS, ini adalah NC eh. Sebab NS kita ialah 70. Okay, tadi kita dah tengok example ni ada dalam nota awak. Tadi kita tengok contoh probability yang melibatkan combination. Okay, untuk exercise 8, okay, kita akan tengok contoh soalan yang melibatkan probability bagi permutation. Okay, so dia kata di sini 3 red marbles, 4 yellow marbles and 2 green marbles are arranged in one row on table. Okay, find the probability all 4 yellow marbles must be next to each other. So kenapa saya kata ini adalah melibatkan permutation? Sebab keyword dia ialah apa? Keyword ialah apa kalau permutation? Keyword ni ialah arrange. Okay, disusun. Jadi sekarang kita nak susun. Berapa yang kita nak susun? Kita nak susun kesemuanya tetapi bersyarat. Okay, bersyarat. Di mana mesti 4 kuning tetap next to each other. Okay, jadi saya define dulu event tersebut sebagai A. Okay, so macam mana dapatkan PA and A over NS? So, kalau nak cari NS dulu, maknanya kita consider 9. 3 red plus 4 yellow plus 2 green. So, kita dapat 9. Jadi, kita nak susun ke semua 9 marble ini. Tetapi dalam 9 tersebut, ada identical object. Iaitu ada 3 red. So, that's why kita bahagi dengan 3 factorial. 4 yellow. So, kita bahagi dengan 4 yellow dan 2 green, that's why kita bahagi dengan 2 factorial. Okay, so hasilnya ialah 1, 2, 6, 0. Itu bilangan cara susun ke 4, ke 9 marbles tanpa syarat. Okay, yang NA ni kita nak cari susunan bersyarat. Di mana mesti terletak
kuning tu next to each other. Jadi kita faham okay, and A equal to 6 factorial over 3 factorial of, times 2 factorial. Okay, macam mana kita dapat pengiraan macam ni? Okay, so basically saya rasa awak dah tahulah. Okay, so kita dah ada 4 yellow dekat sini. Yellow, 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 yellow. Okay, kemudian we have another 2 red marbles. And we have another, sorry, 3 red and 2 green. So, all together we have 4, 9. Okay, 9 pieces. So, di sini kita nampak Y is next to each other. Okay, jadi cara kira dia, macam mana kita nak kira? Kalau next to each other, kita anggap ini sebagai satu tempat. Okay, so ini anggap sebagai satu yellow lah. Okay, so sekarang kita nampak ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ada 6 tempat. Jadi that's why 6 factorial. Okay, so dalam 6 garisan yang kita nampak ni, kita nampak ada 3 R yang sama. So that's why bahagi 3 factorial dan 2 G. So bahagi dengan 2 factorial. Okay, sebab tu dapat 6 factorial over 3 factorial times 2 factorial. Okay, so kita cari P. A that is equal to N A over N S. Okay, dapat 60 over 1260, and it is simplified to 1 over 21. Okay, settle soalan 8A. Kita pergi ke soalan 8B. Okay, masih lagi masalah yang sama, nak arrange ke semua marble. Tapi di sini syaratnya ialah all the 4 yellow marbles must not be arranged next to each other. Soalan ni nampak macam seakan-akan serupa dengan soalan A, tetapi dia ada perkataan not. Okay, not be arranged next to each other. So, event ini sebenarnya kalau kita tengok adalah event yang kita katakan complement kepada event dalam soalan A. Okay, jadi saya define ini sebagai A prime. Event that all the yellow marbles must not be arranged next to each other. Okay, so nak cari? Of course, PA prime. So, PA prime kita dah faham daripada complementary event, iaitu 1 minus PA. So, kita ambil saja 1 minus dengan PA yang kita dapat daripada soalan A tadi. Okay, so kita gantikan dapat 20 over 21. Okay, question C. Okay, masih lagi nak susun ke 99 marbles. Tapi di sini dia nak green marbles must be in the first and last position of the row. Okay, jadi di sini, okay, saya let B sebagai green marbles in the first and last position of the row. Supaya senang kita nak tuliskan simbol ni nanti. So, kita dah cari siap-siap NS tadi daripada soalan sebelumnya. Kita dah tahu NS 1260. Dan kita nak cari NB. Okay, macam mana nak cari NB? NB is equal to 1 times 7 factorial over 3 factorial times 4 factorial times 1. Okay, macam mana dapat macam tu? Okay, so basically saya harap awak pun dah tahu macam nak dapat. Okay, kita nak susun bersyarat di mana first mesti green and last pun mesti green. So in between ni kita ada berapa? Kita ada 3 red, kita ada 4 yellow. Okey. Dan 2 green dah digunakan pada tempat pertama dan tempat terakhir. Jadi, kalau kita lihat, tempat pertama dah ditetapkan untuk green, tempat terakhir dah ditetapkan untuk green. Kan kita pergi ke tempat yang bersyarat tu dulu, kemudian kita darab dengan 7 factorial. Kenapa? Sebab kita nak shuffle antara 3 red dan 4 yellow ni. 7 factorial, tapi dalam 7 ni ada 3 red. So that's why times 3 factorial ada 4 yellow yang sama. So divide by 4 factorial. Okay, dari situ kita dapat macam ni. Okay, so kita kira kita dapat NB equal to 35. So PA, sorry, this is P, PB eh. Saya define sebagai B, so tolong betulkan. This is PB. Okay, PB equal to 35 over 1260.
probability first and last mesti adalah green. Okay. So dah habis dua contoh yang melibatkan probability berkaitan dengan combination dan permutation. Maknanya chapter 7 akan jumpa balik dalam chapter 8. Okay. Alright. Next kita tengok pula additional probability, probability rules for mutually exclusive events. Okay. So, okay, secara umumnya kita tahu formula bagi additional probability rules ialah PA union B equal to PA plus PB minus PA intersect B. Okay. Jadi kita tahu ini adalah additional probability rules. Okay. Tapi kalaulah mutually exclusive event. Apa makna mutually exclusive event? Kalau kita ingat balik dalam video kuliah pertama hari itu, saya dah terangkan tentang mutually exclusive event. Ini semua ni ada dalam kuliah pertama hari itu. Okay. Harapnya dah tengok lah. Okay. Jadi A intersect B. Kalau dapat empty set, kita katakan A and B adalah mutually exclusive. Di mana kedua-dua set ni adalah tidak bersilang. Okay. Jadi kalau set ni adalah empty set, nilai probability ni mesti sama dengan nombor kosong lah. Nilai kosong. Okay, dia bukan set. Itu nilai. Okay. Jadi, kalaulah probabilitinya bernilai kosong, okay, kita katakan dia mutually eksklusif. Jadi, apa akan jadi dengan additional probability rules tadi yang warna biru tu? PA union B hanya akan jadi PA plus PB sahaja. Sebab yang di belakang ni dah jadi kosong. So, di belakang ni tolak kosong. Okay, so kalau mutually eksklusif, kita faham A union B hanyalah sama dengan PA tambah PB sahaja. Okay. Jadi konsep untuk mutually eksklusif ni tidaklah terhad antara dua event sahaja. Tak semesti A union B. Mungkin kita boleh extend kepada A union B union C ataupun A union B union C union D. Okay, sampailah XN. Okay, jadi kalaulah kita ada PX1 union X2 sampai XN, maknanya adalah hasil jumlah PX1 plus PX2 plus PX3 sampai PXN. Maknanya kita boleh extend kepada lebih kepada dua event. Tak terhad kepada dua sahaja sebenarnya. Okay. Next. Kita tengok example yang berkaitan dengan mutually exclusive. Okay. Example 6. A bag contains 4 red marbles, 2 white marbles and 8 black marbles. Okay, boleh bayang 4 red, 2 white, 8 black marbles. What is the probability that a marble, kita ambil satu je. Okay, a marble picked from the bag at random is either red or white. Okay, kita ambil satu je. So, saya define di sini event kita ialah mendapat red marble. Dan W sebagai R dan W iaitu event untuk mendapat white marble. So, soalannya ialah tadi mencari either red or white. Okay. So, either red or white maknanya kita nak cari U union. PR union W. Okay. Jadi, sebelum kita cari PR union W, saya nak cuba faham sikit. Kalau kita pilih satu marble tadi, okay, ada tak kemungkinan satu marble yang dipilih tadi adalah berwarna putih dan merah. Okey. Ada kemungkinan tak? Okey, tak ada kemungkinan. Okey. Mustahil kita akan dapat satu marble yang berwarna red dan dia juga berwarna merah sebab kita ada 4 red, 2 white, 8 black. Okey. Jadi maknanya R dengan W ini event mendapat red marble dengan white marble kita katakan mutually exclusive event sebab tak mungkin berlaku event tu serentak bila kita pilih satu marble. Okay, mutually exclusive event. Jadi, kalau mutually exclusive, daripada contoh tadi, kita tahu additional rule-nya ialah PR plus PW tolak kosong sebenarnya di belakang tu. Okay, so kalau tak tulis tu fahamlah. Tolak kosong maknanya dia adalah mutually exclusive. So, gantikan nilai untuk dapatkan red, maksudnya 4 out of berapa tadi? 14. Untuk dapatkan white, 2 out of 14. So, kita dapat 6 over 14. Probability either red or white. Okay, next. Exercise 9.
One student feels that probability will get a grade D in statistics course is 1 over 8. And probability will fail in that course is 1 over 16. Okay. What is the probability he will get a grade better than D? Okay, cuba fahamkan soalan ni dulu. Okay, seorang student dia akan dapat grade D 1.8, akan dapat fail 1.16. So what is the probability he will get a grade better than D? Okay, so saya define dulu. Okay, saya define dulu D, event one student get grade D in statistic, and F, event one student get grade D in statistics. Okay, jadi kita nak cari probability get grade better than D. Okay, better than D maknanya mestilah F tu termasuk di bawah daripada D. Okay, jadi maknanya kalau kita nak lukis Venn diagram untuk menunjukkan D dengan F, adakah, kita fikir balik, adakah student dipilih itu boleh tak dia mendapat grade D dan grade F untuk paper yang sama, itu paper statistik. Okay, satu paper dapat dua grade. Cawaklah matematik, tiba-tiba keluar result dapat F dan dapat B. Boleh tak? Okay, mesti dapat satu je kan? Okay, jadi kalau dapat satu je maknanya tak mungkin berlaku persilangan antara event tersebut. Okay, event dapat grade yang berbeza adalah tidak bersilang. Okay, jadi kalau kita lukis Venn diagram maknanya D dengan F do not intersect. Jadi D dengan F ialah mutually exclusive events. Jadi grade grade better than D maknanya selain daripada D dengan F lah, sebab lebih baik daripada D, kan? Jadi maknanya dia adalah selain daripada D dan F, iaitu kawasan berloret. Baik, macam mana kita nak kira kawasan berloret tu untuk dapatkan nilai probability D union F prime? Okey, jadi kita gunakan formula complement event, iaitu 1 minus D union F. Okey, jadi sebelum tu kita dah tahu ke belum D union F? Apakah probability bagi D union F? Okey, D union F kalau kita tengok balik nak dapat formula union, kita guna formula additional rule PD plus PF sahaja, sebab no intersection, so minus 0. So kita dapat 3 over 16. Okay, just substitute the value given in the question dalam PD dan PF. So dapat 3 over 16. So substitute 1 minus 3 over 16. So that you get probability you get grade better than D is 13 over 16. Okay, kita ada beberapa soalan lagi. Next, soalan exercise 10. C and D are two events where PC equal to 0.1, PD 0.2 and C union D equal to 0.3. So question A, determine whether C and D are two mutually exclusive events. Macam mana kita nak tunjukkan? Kita faham kalaulah kedua-dua event adalah mutually exclusive, jadi unionnya hanyalah sama dengan PC plus PD sahaja. Okay, sebab PC intersect D equal to 0. So kita check. PC union D given in the question is 0.3. Okay, dan kita cari pula right hand side, iaitu PC plus PD. PC 0.1, PD 0.2, so also we get 0.3. So since left hand side dengan right hand side sama, iaitu C union D equal to PC plus PD, so kita dapat bahawa C dengan D adalah mutually exclusive event. Okay, maknanya tak ada intersection lah, sebab tu kita katakan mutually exclusive event. Okay, question B, find PD prime. Okay, soalan ni simple sahaja. PD prime of course 1 minus PD. So 1 minus PD also given in the question, 0.2. So we got 0.8. Okay, next, PC prime intersect D prime. Okay, so kalau soalan melibatkan prime ni, kalau awak tak hafal di Morgan rule, kita boleh gunakan Venn diagram. Tapi sebelum tu, check dulu adakah event C dengan D ni adalah exclusive event ataupun not mutually exclusive event. Okay, jadi pada soalan A tadi kita dah buktikan C dengan D adalah apa? Sama tak, tak sama tadi? Sama kan? Jadi bila sama maknanya dia adalah mutually exclusive. Jadi kita lukiskan C dalam D dengan D dalam keadaan tidak bersilang. Jadi kita tandakan C prime. Okay, C prime kat mana? Kalau tanda C prime, C prime adalah di luar kawasan C.
C, D prime adalah di luar kawasan D. Okey. So kita nak cari intersection antara dua lorekan tersebut. Okey, intersection maknanya kita nampak semua kawasan berlorek dengan dua garisan kecuali yang di tengah ini. Kecuali yang di tengah. Okey. So di tengah ini ialah PC union D. Okey. Jadi kawasan itu ialah pelengkap kepada C union D, complement. Jadi nak dapatkan C union D, kita gunakan formula complementary event 1 minus C union D. Yang ni tak ada simbol prime lah sebab 1 minus. So 1 minus C union D. So C union D kita kena cari dulu, iaitu C union D tu kat mana? C union D tu dalam bulatan. Okay. C dan D. So formula ni ialah PC plus PD lah sebab tak ada intersection. So gantikan nilai PC dan PD, kita dapat 0.3. Kita masukkan dekat sini. Okay. So kita dapat 0.7. Okay, berapa soalan lagi? Kita ada exercise 11, ada dua soalan lagi, soalan terakhir. Ini soalan kedua terakhir. The events A, B, C and D are mutually exclusive. Okay, di sini ada empat event yang mutually exclusive, di mana PA sama dengan PB, that is equal 0.3, and PC equal to PD, equal to 0.1. If E and F are events defined by E equal to A union D dan F equal to B union C. Okay. So find probability E union F. Okay. Kita nak cari E union F. Okay. Kita faham. Kita gantikan dulu. Okay. Kita ganti dulu. E ialah A union D. F ialah B union C. Okay. So kita dapat P A union D union dengan P union B union C. Okay. Jadi kita faham tadi, dia kata keempat-empat ini adalah mutually exclusive. Maknanya antara keempat-empat event ni tak ada persilangan. Jadi kalau tak ada persilangan, tadi kan saya kata mutually exclusive tidak terhad antara dua event sahaja, boleh jadi sampai lebih daripada dua. So di sini kita ada empat. Jadi formula ialah ambil je PA tambah PD tambah PB tambah PC sahaja. Okay. So kita dapat 0.8. Okay, next. Find P, E intersect F. Okay. E intersect F, maknanya kita gantikan dulu E dengan F dengan A union D dan B union C. Then kita cuba dapatkan intersection sekarang ni. Intersection. Okay, kalau antara A, B, C, D tu dah tak ada persilangan, macam mana dapatkan intersection? Okay. Jadi maknanya, memandangkan keempat-empat ni adalah mutually exclusive events, so intersection antara E dengan F ialah apa? Kosong. Okay, tak ada intersection means probabilitynya kosong. Okay, so konsep mutually exclusive yang melibatkan union. Okay, ataupun yang saya sebut tadi, additional rule yang melibatkan mutually exclusive event. Okay, last question. Last question. Exercise 12. Kita ada sini. The result of the final exam in a college are as follows. 600 students passed the biology paper. 300 students passed the mathematics paper. 175 students passed both papers. And 50 students failed both papers. Okay. From the information above, calculate how many of the college students took the mathematics and biology paper. Okay, jadi kena faham betul-betul information dalam soalan ni. Okay, first saya define dulu. Saya define dulu event students pass biology sebagai B, pass mathematics sebagai M, fail both papers sebagai F, dan S student yang mengambil kedua-dua kertas. Okay, ini bukan pass, ini mengambil kertas. Okay, baik. Jadi kita keluarkan information, dia kata 600 student pass biology. So number of B lah, and B equal to 600. Okay. And then 300 student pass mathematics papers. So N, M equal to 300. 175 student pass both papers. Okay, pass merujuk kepada apa? Pass both papers. Tak ada. Okay, so B intersect M lah, kita faham maknanya dia lulus kedua-dua subjek maths dengan biology, 175. Then
NF adalah 50, iaitu merujuk kepada fail kedua-dua paper. Okey. Jadi kalau kita tengok balik, okey. Event student fail and pass biology and maths paper ni adalah mutually exclusive ataupun tidak. Okey. Boleh tak wujud persilangan? Maknanya seorang itu dia pass biology dan dia pass mathematics. Boleh, kan? Dia tak ada masalah. Dia bukan macam dapat grade tadi. Dia boleh lulus kedua-duanya. Boleh lulus biology dan boleh lulus mathematics. Maknanya kalau kita nak lukiskan set B dan M, maknanya dia boleh dalam keadaan bersilang. Okey? Sebab merujuk kepada event pass tentang kedua-dua paper. Okey. So, kita nak cari berapa ramai yang mengambil matematik dan biology paper. Okay. Dia bukan tanya berapa ramai yang lulus atau berapa ramai yang gagal. Dia nak berapa ramai yang ambil. So, bilangan yang ambil tu sebenarnya ialah semua yang berada dalam sample space, yang berada dalam rectangle, iaitu yang berada dalam bulatan. Ini ambil. Yang berada di luar bulatan pun ambil. Cuma dia fail. Okay. Cuma dia fail. Jadi, kalau kita jumlahkan kedua-duanya, B union N iaitu dalam bulatan dan juga NF, kita akan dapat semua pelajar yang mengambil mathematics dan biology paper. Okay, but macam mana kita nak dapatkan B union F? Sebab NF diberi dalam soalan tapi yang ni tidak diberi dalam soalan. Jadi kita dapatkan bilangan yang mengambil kedua-dua paper. Okay, sorry, bilangan yang mengambil kedua-dua paper, yang lulus kedua-dua paper. Okay, NB tambah NM equal to minus NB intersect M lah, sebab ada intersection. So additional rule dia ada NB intersect M. Okay, jadi sekarang ni kita gantikan nilai NB 600 NM 300 minus yang lulus kedua-duanya. So kita dapat 725. So 725 gantikan dekat sini. So kita dapat 725 tambah dengan yang fail. So kita dapat 775. So maknanya semua pelajar yang ambil kedua-dua paper ni ialah 775 dan dia adalah NS, bilangan sampel. Okay, bilangan sampel. Jadi soalan kita mencari semua student yang ambil biology dan maths. Okay, so dah ada NS, kita boleh jawab soalan B. Find the probability a student chosen at random who pass both papers. So kalau kita tengok pass both papers, cerita pass ada dalam bulatan ni. Maknanya kalau yang ini sahaja, maknanya dia hanya pass biology tapi dia fail maths. Kalau yang ini pula ialah dia pass maths tapi dia fail biology. Okay, so yang di tengah-tengah ini ialah pass kedua-dua paper. So yang di luar ini, yang di luar ini ialah fail kedua-dua paper. Itu cerita dia. Jadi soalan kita sekarang, probability yang dipilih itu pass both paper. Pass both paper maknanya B intersect M lah, kawasan di tengah-tengah ini. Jadi N B intersect M kita dah diberi dalam soalan 175. So gantikan 175 over jumlah yang nak ambil paper 775. So we got, boleh simplify? Okay, 175 over 775. Okay, next, last question. Calculate the probability of a student chosen at random who did not pass in mathematics. Okay, jadi saya dah sebut tadi, kawasan mana yang mewakili tak lulus mathematics, maknanya di luar daripada bulatan M, sebab M adalah lulus mathematics. So dia adalah complement kepada set M, PM prime. Jadi formula dia of course 1 minus complementary event. So 1 minus NM over NS, iaitu 300, 1 minus 300 over 775. So simplify to 19 over 31. Okay. So dah habis contoh berkaitan dengan additional rule yang melibatkan mutually exclusive event. Okay. Jadi saya nak awak boleh kuasai balik 4 formula yang saya sebut peringkat awal tadi. Okay. Additional rules yang ada intersection dengan tak ada intersection, kemudian complementary event formula, dan juga kita panggil apa, De Morgan rule. Okey, jadi harapnya boleh tahu macam mana nak guna keempat-empat formula tu dalam penyelesaian masalah.
Okey. So, saya rasa dekat sini dulu saya berhenti. Okey. So, nanti kita akan sambung dengan kuliah ketiga yang melibatkan conditional event dan juga independent event. Okey. Okey, dengan ini, assalamualaikum.